Okay, so now kita nak tengok the last one, how to classify our differential equation by linearity. So by linearity ni ada dua, sama ada dia adalah linear differential equation atau non-linear differential equation. Okay, so yang ini you need to pay attention. Okay, a bit confusing, tapi insyaAllah kalau kita tengok betul-betul dia punya definition, dia sebenarnya senang saja. Alright, kita tengok yang pertama. If dia adalah linear differential equation, the degree of dependent variable, degree of dependent variable and its derivative is always 1. Degree, jangan tertukar order dan degree. Apa dia degree? Apa dia order? Order adalah the highest derivative appear in your differential equation. So let's say saya tulis satu contoh differential equation. Kita ada di 4 y dx4 to the power of 2 plus 3d square y dx square minus 5y equal to 2. Okay, ini adalah differential equation. Kenapa ini adalah differential equation? Kerana dalam equation ni awak ada derivative. Awak ada d 4y dx 4 and d square y dx square. And you need to remember that dx d4y dx4 ni bukan bermaksud power 4 tetapi bermaksud 4 kali derivatif. Okay, d square y dx square ni adalah 2 kali derivatif. Okay, bilangan kita differentiate. Now, menurut definisi, kalau differential equation kita tu linear, degree, okay, degree adalah power of the highest derivative. Okay, degree of dependent variable and its derivative is always 1. Maksudnya, dependent variable kita mestilah kuasa 1, dia punya derivative pun mesti kena kuasa 1. Tak boleh lebih daripada 1. Kalau lebih daripada 1, dia dah bukan linear. So sekarang kita nak tentukan dulu apa dia degree, apa dia dependent variable kita. So dependent variable kita adalah y. So ada mana y kita? Y kita kat sini. So ni y kuasa 1. So degree dependent variable kuasa 1. Selesai. Kita check pula degree derivative dia. Derivative dia maksudnya dy dx lah. So macam mana nak check degree derivative dia? So tengok derivative yang paling tinggi adalah this one. Sebab dia adalah derivative kuasa 4. Degree dia berapa? 2. Bukan kuasa 1. So ini bukan linear differential equation. Ini adalah non-linear differential equation. Sebab kalau awak tengok definisi yang pertama untuk non-linear differential equation, degree of dependent variable and its derivative are at least 2. Okay, salah satu pun kita kira juga. Maksudnya kalau degree dependent variable dengan derivative dia bukan 1, lebih daripada 1, automatic dia merupakan non-linear differential equation. Apa contoh linear differential equation? Contoh dia macam ni. D 4y dx 4 tambah 5 d square y dx square plus 4y is equal to 7. Okay, so kalau awak tengok dependent variable awak adalah y. Okay, so degree y dekat sini 1. Betul? And then dia punya derivative. This one is dia punya derivative. Berapa degree derivative dia? 1 juga. Sini pun 1. Sini pun 1. Okay, so means that this one is a linear differential equation kerana degree of your dependent variable and its derivative is equal to 1. Okay, so itu adalah definisi yang pertama. Alright, kita tengok definisi yang kedua. Linear differential equation, there is no product. There is no product involving the dependent variable and its derivative. There is no product involved dependent variable dan derivative dia. Maksudnya, dependent variable tak boleh didarabkan dengan derivative dia. Contohnya,
4y dy dx tolak 3x sama dengan 5. Ini adalah non-linear differential equation. Kenapa non-linear differential equation? Sebab dalam kita punya differential equation ni, dependent variable kita apa? Dependent variable kita y. Okay. Dan dalam kita punya dalam kita punya differential equation ni, ada y darab dengan dia punya derivative. Bila ada product of dependent variable dengan dia punya derivative, automatic dia adalah non-linear involving product of dependent variable and its derivative. Okey, doktor, macam mana kalau macam ni differential equation kita? 4x dy dx tambah 5y tolak 3 sama dengan kosong. Adakah ni linear ke tak linear? Okey, tengok. Yang pertama, dependent variable dengan derivative dia kuasa 1 tak? Untuk syarat yang pertama. Dependent variable kita apa? Y. So, ni y kuasa 1, derivative dia pun kuasa 1. Okey, done. Syarat yang pertama. Syarat yang kedua, ada tak produk hasil darab dependent variable dengan derivative dia? Dependent variable kita apa? Y. Ada tak y darab dengan dy dx? Tak ada. Tak ada y darab dengan dy dx kat sini. Yang ada x darab dy dx. X ni independent variable, tak ada masalah. Yang tak boleh kalau dependent variable darab dengan dia punya derivative. So this one is a linear differential equation. Itu syarat yang kedua. Syarat yang pertama tadi, dependent variable dengan dia punya derivative mesti power of 1. Itu yang pertama. Syarat yang kedua, dia tak boleh ada hasil darab di antara dependent variable dengan derivative dia. Derivative lain tak apa. Jangan dependent variable dengan derivative dia itself, tak boleh. Okay, so itu syarat yang kedua. Dan syarat yang ketiga, there is no non-linear function of the dependent variable in the differential. Tak boleh ada non-linear function. Apa dia non-linear function? Non-linear function yang biasa kita jumpa adalah trigonometric function, log dan juga exponent. Sin, cos, tan, cosec, sec, semua tu. Dan juga log dan juga exponent, itu semua adalah non-linear function. Tapi you need to be careful because you cannot have the non-linear function of dependent variable. Kalau independent variable tak ada masalah. Contoh, kita ada d square y dx square tambah 5y equal to sin 2y. Ini adalah non-linear differential equation. Kenapa ini adalah non-linear differential equation? Sebab dalam awak punya differential equation ni, awak punya dependent variable adalah y dan independent variable awak adalah x. Syarat yang pertama, dependent variable dengan derivative kena kuasa 1. Dah lepas dah, tak ada masalah. Syarat yang kedua, tak boleh ada product of dependent variable and dia punya derivative pun dah tak ada masalah. Tak ada product y dengan dy dx, tak ada masalah. Tapi syarat yang ketiga, dia tak boleh ada non-linear function of dependent variable. Sekarang ni kita ada sin 2y. Y ni dependent variable. Ni non-linear function. So therefore, whole thing here is a non-linear differential equation. Tapi kalau dekat sini adalah sin 2x. Linear ke tak linear? Linear ke tak linear persamaan awak ni? Okay, tengok syarat yang pertama. Syarat yang pertama, dependent variable dengan derivative dia mesti degree 1. Lepas dah. Ini degree 1, ini pun degree 1. Okay. Syarat yang kedua, tak boleh ada produk di antara dependent variable dengan dia punya derivative pun lepas. Tak ada product of y and dy dx here, tak ada. Syarat yang ketiga, no non-linear function of dependent variable. Kita ada non-linear function dekat sini. Tapi this one is a non-linear function for the independent variable x. So there is no problem. Therefore, this one is linear differential equation. So ini adalah 3 cara macam mana kita nak tentukan linearity dan juga non-linearity of our differential equation.
Okay, so kita akan tengok contoh untuk kita tentukan sama ada kita punya differential equation ni sama ada dia adalah linear ataupun non-linear. Okay, so kita tengok differential equation yang pertama. D square y dx square tambah y cube sama dengan kosong. Dia adalah non-linear ke linear? Kita tengok syarat yang pertama. Syarat yang pertama, dependent variable dengan derivatif dia tak boleh degree lebih daripada 1. So kalau awak tengok kat sini, dependent variable awak adalah y, betul? Dependent variable awak y. Degree dia 3. Degree dia 3, tengok. Degree dia 3. Yang ini degree dia 1. Tapi dia punya dependent ni degree dia 3. So this one is non-linear. Okay, yang kedua. Syarat yang pertama, dependent variable dengan derivatif dia mesti degree 1. Okay, ni pun degree 1, dependent variable pun degree 1. Okay, selesai. Lepas tu tak boleh ada produk di antara dependent variable dengan derivatif. Tak ada produk. Tak ada produk. So, selesai. Lepas tu tak boleh ada non-linear function untuk dependent variable. Tak ada non-linear function. So, therefore, this one is linear differential equation. Next. Okay, syarat yang pertama, dependent variable dengan derivatif kena degree 1. So, ni pun degree 1, yang ini pun degree 1, yang ini pun degree 1. Selesai syarat pertama. Syarat kedua, there is no product between dependent variable and its derivative. Kalau awak tengok dekat sini, ada y darab dengan derivatif dia. So, automatically this one is non-linear. Okay, and then tengok contoh yang kedua. Contoh yang keempat. Okay, x square d square y dx square plus y dy dx equal to 0. Automatic this one pun non-linear sebab ada product of dependent variable and its derivative. So this one is non-linear. Okay, and then this one, awak tengok apa dependent variable awak? Dependent variable awak adalah f. Okay, so tengok. Derivatif mesti kuasa 1, ini pun degree 1, ini pun degree 1. So, selesai syarat yang pertama, pass. Syarat yang kedua, tak boleh ada darab dependent variable dengan derivatif dia. Ada tak F darab dengan derivatif? Tak ada. Yang ini X independent, tak ada masalah. So, syarat yang kedua lepas. Syarat yang ketiga, tak boleh ada non-linear function of dependent variable. Sekarang awak ada non-linear function here. Tapi awak tengok non-linear function ni untuk X. X adalah independent. So, tak ada masalah. Therefore, this one is linear. Dia memenuhi ketiga-tiga syarat. Okay, so next. Kita ada dy dx equal to sin y. So, syarat yang pertama, dependent variable dengan dia punya derivatif mesti kuasa 1. Syarat pertama pass. Sebab ini kuasa 1, degree dia. Degree dia 1. Syarat yang kedua, tak boleh ada produk di antara dependent variable dengan derivatif. Pas juga, tak ada produk y dan dy dx, tak ada. Syarat yang ketiga, tak boleh ada non-linear function of dependent variable. Yang itu yang tak pas. Sebab apa? Dependent variable kita y. Sekarang kita ada sin y, non-linear function of dependent variable. Therefore, this one is non-linear. Right? So, awak boleh tentukan lagi dua ni. Nanti awak beritahu saya apa lagi jawab. Apa dia jawapan untuk dua ni. Adakah dia linear ataupun non-linear. Okay?